Assalamualaikum. Kita minta penyokong-penyokong Red Warrior ni minta gamarlah Stadium Malaysia untuk support untuk lawan Penang Malaysia. Kalau boleh bagi semangat sikit ke bobok kita ni. Pasal bobok kita ni kalau ada semangat lain sikit main eh. Kalau boleh minta tolong gamar stadium Stadium Mamak Kepak. Minta tolong. Mapa, berapa.